Wih, dekatnya. Astaga. Ayaw na ko sa'yo. Tadi tak ada orang. Bila aku masuk, bersepu lah. Untung makcik ni. Cinta jangan kau pergi. Dah lagi tak nak lari berpagar tu. Kena sudah. Tak ada orang. Dia tak nak lari berpagar sebab dia tak ada lompat. Nama dia kena. Jangan. Kena juga. Habis belagak. Muka-muka masa YouTube. Enjoy your holiday. Kesalah kat Ciki Air cakap Syahid tu boleh. Post gambar bapak dia lagi betul. Sedih lah. Aduh. Muka ganas dah ambil tu. Iblis. Dekat beli sebenarnya kita bukan kenderaan ke sampah. Kalau dia lepaskan dia tak kena itu. Okay. Kalau cuaca tengah tu. Air. Yes. Kau betul. Tiga gunung, 2 bukit. Oh, pengantin kali. Oh, dalam hari.